Assalamualaikum dan selamat Hari Raya. Lagi seminggu dah nak habis raya. So kali ni Fik nak kongsikan dengan korang tentang perbezaan beraya di Singapura, di Johor dan di Kuala Lumpur. Mungkin ada yang tak tahu yang ibu Fik ni sebenarnya daripada Singapura dan ayah Fik daripada Johor. Fik dah duduk kat KL ni for almost like 10 years, dah almost tahun dah berkahwin, dah bekerja di Kuala Lumpur. So Fik rasa ada sedikit perbezaan yang bagi Fik ianya agak menyeronokkan di suasana beraya di Singapura macam mana, beraya di Johor macam mana dan di Kuala Lumpur. Mungkin di Johor dan Kuala Lumpur tu tak banyak berbeza, tapi di Singapura tu ada sedikit berbeza lah. Okay, so tak nak buat masa, Fik akan kongsikan mungkin 4 ataupun 5 perkara yang Fik rasa ada perbezaan. Dan kalau korang pernah ada pengalaman beraya di tempat orang lain ataupun mana-mana je, mungkin korang boleh komen di bawah dan berkongsi dengan Fik dan juga rakan-rakan yang lain. Yang pertama sekali, of course, dia punya bazar Ramadan. Kalau di Johor dengan KL ni sama je, cuma mungkin ada setengah makanan di Johor yang di KL ada, cuma korang kena pandai cari, macam nasi ambeng dan sebagainya. So kalau di Singapura ni agak berbeza, sebabnya kalau di Malaysia korang boleh pergi bazar Ramadan dekat mana-mana je. Korang pergi sana sekejap, pergi sini sekejap, ada bazar Ramadan. Pergi sana ada bazar Ramadan. In fact, sebulan 30 hari tu, korang boleh pilih hari ni nak pergi tempat sini, esok nak pergi tempat situ. Tapi kalau di Singapura, diorang cuma ada 1 atau 2 tempat je yang ada banyak makanan bazar Ramadan lah. Contohnya di Kampung Glam dan juga di Geylang Serai. Korang boleh dapatkan makanan, pakaian-pakaian ataupun peralatan ataupun benda-benda untuk raya. Tapi of course dekat dalam mall pun ada juga. Tapi kalau bazar Geylang Serai ni dia macam suasana bazar. And then in fact makanan Singapura ni pun adalah sedikit berbeza kan. Bagi Fik macam kalau di Malaysia dari segi makanan tu macam-macam korang boleh dapat. Korang boleh dapat makanan tradisional dan juga fusion tu tak banyak tapi ada juga. Cuma kalau di Singapura ni mungkin sebab dia nak cuba rasa tu, dia orang nak bagi link dengan international kan, dia orang multiracial, dia ada banyak orang international, orang lokal. So mungkin rasa tu dia nak adjust. So dia banyaklah makanan-makanan yang fusion, yang pelik-pelik. Dan of course kalau korang janganlah convert kan. Kalau kau tengok $10 then korang nak makan mi goreng $10 and then harga like RM30 saya, kau tak makan kan. So macam janganlah convert bila nak makan. So itu satu benda yang Fik agak rindulah. Yang kedua ni adalah dari segi sembahyang raya. Sembahyang raya ni sama je, cuma mungkin suasana tu agak berbeza sedikit lah. So di Malaysia ni dia senang lah, kita kan banyak masjid. So korang nak cakap tak ada tempat sembahyang tu susah lah nak cakap kan, sebab masjid banyak. So kalau yang kawan Fik di Singapura, dia tahu yang masjid kat sana agak limited. So kalau di sana kadang-kadang kita orang pernah sembahyang di stadium sebab tempat tu luas, korang bawa je lah korang punya sejadah sendiri. And then pernah juga kita orang terpaksa sembahyang khutbah 2 kali. Maksudnya satu masjid tu dia dah khutbah, dia dah sembahyang, dah settle, dia buat lagi sekali sebab dia macam 2 kali lah sebab terlalu ramai. Yang ketiga bagi Fik adalah suasana raya ataupun jalan raya lah orang panggil kan, berjalan beraya. Kalau di Johor, di kampung, selalunya Fik akan beraya di satu rumah ke satu rumah tu sekitar 30 minit. And then satu hari tu boleh dapat banyak tau, sebab mungkin di raya di kampung ataupun di Johor, rumah dia dekat-dekat tau. Jadi korang tak rasa macam kena travel. Tapi di Kuala Lumpur, kalau korang tak tahu, isteri Fik ni adalah orang KL, pure KL. So di KL ni agak berbeza. In fact, Fik ada macam culture shock lah bila beraya di KL. Sebab bila beraya di KL ni, untuk family belah my wife lah, kita orang cuma pergi satu hari satu rumah. In fact, lepas tu tak tahu nak buat apa. Satu rumah tu boleh dari pagi sampai petang, tak tahu nak buat apa. And then kadang-kadang kita orang boleh macam, okay, nak pergi mall mana, nak tengok wayang ke. Itulah suasana raya di KL. Most of the time, Fik akan spend time dekat studio lah. Kita ada buat photoshoot raya kan. Kalau di Singapura, cuti dia cuma 1 hari je. Maksudnya kalau kena hari Rabu tu je lah nak raya. Bukanlah maksudnya hari lain tak beraya. Cumanya suasana happening dia tu first day of raya. Sebab semua orang nak keluar raya. Tapi kalau pernah lah sekali dia terkena hari Sabtu tak silap. Dan hari Sabtu dengan hari 6. Hari 6 ni macam hari Minggu lah, hari Ahad. So adalah 2 hari. Tapi jarang lah. Rasanya sekali je pun pernah sebelum ni. So raya di Singapura ni kita orang akan pergi dari rumah ke rumah sekejap gila. Paling sekejap pernah 10 minit. Masuk, salam, makan kuih, minum air, balik. Kalau di Singapura ni, imagine dalam satu hari korang nak squeeze sebanyak rumah yang boleh. Sebab bila lepas raya pertama ni, raya kedua dah tak happening sangat. So raya pertama ni, rumah flat di Singapura kan tak besar. Jadi kalau katakan ramai sangat yang datang, dia akan jadi cram. Raya pertama ni pernah rekod paling besar, paling banyak beraya di rumah adalah semasa kecil lah, tak ingat umur berapa. Kita orang pernah beraya dalam satu hari sebanyak 25 rumah lah, lebih kurang 25 ke 30. Masa tu ikut pakcik kan. Rajin beraya kan, ikut beraya pergi sini nak buat collection.
Hari raya pertama tu korang boleh nampak macam segerombolan ataupun segerombolan family. Dia akan pakai baju memang totally same colour. Kalau di Malaysia, yes, kita ada pakaian sama colour kan. Tapi kadang-kadang macam contoh jarang nak dapat yang memang kain tu daripada kain yang sama, colour yang exactly the same. Kalau di Singapura, kalau you kuning cerah, code colour 0020, tak tahulah colour apa kan, code dia kan, dia mesti sama. Kalau di Malaysia mungkin si husband, si suami tak pakai seluar raya, mungkin pakai seluar warna hitam, ataupun itu style Johor lah, kita suka pakai seluar slack warna hitam, baju raya yang lelaki. Dan mungkin kalau di macam Fik pun buat photoshoot raya, nampak kadang-kadang hijau si ayah tak berapa nak sama. Tapi ada juga yang memang satu set. Cuma di Singapura, korang boleh nampak macam satu jalan tu satu family. Yelah, rumah flat, lepas tu pula jalan pun 2-3 je. Jadi kau boleh nampak macam segerombolan keluarga. Tu yang meriahnya. Macam Fik pernah kita naik bas. So bas boleh nampak satu family naik satu colour. And then kalau time raya ni, setiap tahun kita akan ada satu rancangan raya, iaitu Sinar Lebaran. Dia adalah macam rancangan TV di mana dia ada combination komedi dan juga nyanyian lagu raya. So macam setiap korang boleh raya kat rumah ni, korang tengok TV ni, rancangan ni, and then korang sambung raya rumah lain, kau boleh sambung tengok benda tu. Dia macam setiap rumah akan tunjukkan. So macam Fik ni daripada kecil dah beraya di Singapura and di Johor, dan bila kena raya di KL ni macam alahai, bosannya, tak tahu nak buat apa kan. Dari segi makanan pula, Fik boleh kata ianya sama je. Johor, Singapura, KL, sedap je. Cuma ada perbezaan sedikit, dan kalau korang nak suruh Fik letak ranking makanan raya mana yang lebih sedap, Fik akan pilih Singapura nombor 1, nombor 2 Johor, dan nombor 3 KL. Bukanlah nak cakap makanan KL tak sedap, bukan. Tapi kena faham sebab setiap keluarga kan makanan dia lain sikit kan. So macam Fik ni tak makan sangat benda-benda yang bersantan, berkuah, yang macam lodeh-lodeh tak makan tau. Kuah kacang tak makan. So macam makan sate pun Fik tak makan dia punya kuah kacang. So kalau macam di Johor, dia ada sedikit combination makanan Singapura dengan juga makanan Malaysia di rumah Fik lah. Kalau di KL ni macam belah my wife, dia suka makan kuah lodeh, kacang, rendang. So Fik tak berapa makan benda tu, tapi kita kena adapt lah kan. Kita duduk KL kan, kau kena adapt benda tu lah. Tak boleh cakap no, telan jugalah kan, dah lapar. Kalau di Singapura ada sedikit berbeza. Ada beberapa makanan yang Fik rasa, aku nak kena makan benda tu. Macam wajib tau, setiap rumah nak kena try. Iaitu yang pertama adalah sambal goreng pengantin. Tu memang sedap gila sebab dia ada kacang sikit, ada paru, ada macam-macam lah, sedap. Yang kedua adalah udang sambal ataupun udang masak merah dia. Tak tahulah, Singapura punya udang murah kot kan, besar-besar macam tu. Dan juga dia punya sotong masak sambal. Yang sotong besar tu, cumanya kita orang rendam dengan abu cang. So bila kita rendam dengan abu cang, sotong tu jadi lembut. Pengalaman yang tak boleh nak lupakan ataupun pengalaman yang menarik yang bagi Fik untuk di Johor adalah of course balik kampung. Sebab Fik kalau kat Johor ni, Fik duduk kat bahagian bandar tau, kat Kulai. So kalau kat kampung ni, kita orang duduk kat Rengit. Rengit ni macam sejam jugalah drive. So balik kampung ni, dia bestnya kampung lah kan. Tak tahu cakap macam mana kan. Kampung, korang boleh main mercun, pergi sana, pergi sini. And then korang, kalau dulu ada basikal lah, sekarang dah tak ada. Macam best lah kan, mengimbau kembali masa zaman-zaman Fik dulu, masa kecil. And then kalau beraya di KL ni, yang menariknya, secara jujur, Fik boleh buka studio lah waktu raya. Bukan apa, sebab tak ada benda pun nak buat selain beraya di rumah sanak saudara kan. Satu hari satu rumah. In fact, kita ada makcik-pakcik pun dalam 4-5 rumah je. Kalau diorang dah balik raya, balik kampung, then kita orang tak boleh nak beraya rumah dia orang. And then kalau ada 4 ni pun kita akan simpan. Raya pertama pergi rumah dia, rumah si A, and then mungkin lepas 3 hari baru pergi rumah B. Sebab family tak besar. Tapi yang bestnya KL ni macam pelik lah memula kan, bila Fik baru lepas kahwin, and then kita raya KL lah, nak kena prepare apa? Macam balik rumah biasa je. Sebabnya barang pun tak bawa banyak, and then pergi mall, makan-makan kat mall, buka studio. Itulah suasana raya di KL. Kalau di raya Singapura, ada dua pengalaman yang boleh kata agak menarik lah, iaitu semasa kecil. Pernah tumpang kereta pakcik Fik. Korang tahu tak lori aircon tu yang kat belakang tu ada terbukaan. So kita orang duduk kat belakang situ, kita orang pergi rumah raya, memang dapat angin semua kan. Tapi nasib lah tak kena samai kan, tak boleh sebenarnya. Pernah sekali tu, masa tu kecil lah, nakal lah. So dekat Singapura, rumah dia korang kena tahu rumah dia ni kecil tau, rumah flat. So bila dah ramai, nak bagi collection tu, nak bagi duit raya, dia kena beratur tau. Maksudnya kalau katakan rumah tu ada 5-6 orang bekerja,
dia akan beratur daripada satu part ke another part. Maksudnya daripada depan sampai ke belakang. So orang salam daripada belakang ke depan sebab nak keluar rumah. Fik salam daripada depan ke belakang. Lepas tu Fik pergi daripada belakang ke depan balik. So dapat double lah. Kalau dulu taklah time currency taklah darab 3 kan. Kalau dulu darab 3 dah kaya dah. And then selain tu dari segi slang ataupun bahasa, bahasa samalah, cuma slang tu agak berbeza. Contohnya bila macam dulu awal-awal kahwin, Fik cakap lah, contoh macam orang bilang orang tak nak keluar lodeh apa. Then dia cakap, then my wife cakap, siapa orang? Siapa yang kira apa? Sebab kalau kat Malaysia ni orang tu macam kita cakap orang tu bilang, orang tu bagi tahu. So macam Fik macam orang ni saya. So bilang ni macam bagi tahulah. So macam kadang-kadang kalau ingat lagi masa tu Fik baru bawa wife Fik beraya di Singapura, macam first time baru berkahwin. So kita raya kat Singapura. So kita orang berbual tau. So end up my wife Fik macam main phone. So tak faham. Bukan tak faham, dia macam slang tu lain. Macam sama je, cuma ada beberapa slang macam bedek. Bedek ni macam kau jangan nak bedek sih. Macam bedek ni macam tipu lah. Kau berbual apa lah. Macam slang-slang macam itulah. Dia agak berbeza sikit, tapi sama je, boleh faham. Itulah antara pengalaman yang agak menarik. Okay guys, tu je lah antara pengalaman ataupun perbezaan yang Fik rasa berbeza beraya di Singapura, di KL dan di Johor. Ini agak menarik. Bukanlah Fik nak cakap beraya di Singapura best compare dengan KL ataupun di Johor. Tapi bagi Fik, along the way in life, you kena adapt. Kita kena adapt the new benda-benda baru. So macam Fik, mungkin Fik dah dibesarkan di Johor dan di Singapura, dan tiba-tiba bila beraya di KL ni agak berbeza, janggal. Tapi itulah yang sebenarnya membuatkan sesuatu perkara tu lebih menarik. Lagi-lagi time raya ni. Jadi Fik buat video ni pun untuk kawan-kawan ataupun saudara mara Fik yang berada di Johor, di KL, di Singapura. Okay guys, so hopefully to see you guys again on the next video. Bye.